sia-sia kan kehadiran Zeus, insyaAllah. Sedikit peringatan, siapa yang berada di dekat dengan sound speaker tu, harap dilepaskan lah, takut saja terhadap. Jadi dengan sekejaman dia masih dapat selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya wa ad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillahi khairul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَرَّفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ أَمَّا بَعْدُ. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah. Kamu karena kamu wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah karena kamu dijadikan daripada satu, itu Nabi Adam alaihi salam. Daripada Adam kami jadikan akan isterinya Hawa, daripada keduanya kami lahirkan anak mereka lelaki dan perempuan. Dengan banyaknya bertakwalah kamu kepada Allah dan jagalah hubungan silaturahim di antara kamu. Sesungguhnya Allah bagi kamu sangatlah hampir. Yang sekasih pengacara majlis, Tuan Imam Ali Jawatan Kuasa, Jamaah Nazir, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Bila sebut tentang dakwah ni, dakwah ni orang kata fardu ain, ada kata fardu kifayah. Tapi bagi Syekh Mutawalli Asy'arani, dia kata dakwah ini lebih tinggi daripada tu kalau ada fardu yang lain. Lebih tinggi daripada fardu ain, lebih tinggi daripada fardu kifayah. Kerana dakwah ni bukan saja kepada ustaz-ustaz, ulama-ulama, tapi semua kita. Tapi menuntut ilmu tu tuan-tuan, kita kena bagi belajar. Tapi dakwah ni tak kira siapa. Sama ada dia ustaz ke, dia orang biasa ke, pekerja kelang ke, dia pekerja awam ke, semua mesti terlibat dengan dakwah. Kita kena sampaikan mesej dakwah ini. Baligh ma unzila ilaihi min rabbi. Sampaikanlah apa yang diturunkan oleh Tuhan kamu. Kena cerita tuan-tuan. Tapi kita sekarang ni di otak kita bila sebut dakwah hanyalah ustaz-ustaz ataupun jamaah tabligh ataupun ulama-ulama saja. Sedangkan dakwah ni semua kita terlibat. Balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Kena cerita Islam ini. Rugi sangat tuan-tuan, ada di kalangan sahabat kita yang tak dapat Islam, rugi. Sebab tu Nabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus Muhammad, Muhammad rahmat sekalian alam. Nabi Muhammad ada di kalangan yang belum dapat akan seruan Islam. Dia akan pergi cari tuan-tuan semata-mata untuk menyampaikan dakwah Islam ini. Sebab apa? Hidayah ni bukan milik dia, milik kita, tapi milik Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha. Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka, tapi Allah bagi hidayah pada siapa dikehendaki. Tapi jadi sekarang ni jadi fenomena. Ustaz-ustaz saja menggalas dakwah ni. Tapi alhamdulillah bila kata dakwah hipster ni, saya tengok ada satu perkembangan baru. Contohnya Ustaz Abid Liu, dia pergi ke lorong-lorong, dia jumpa budak-budak, dia jumpa geng-geng kunyit, dia pergi cari semua. Bagus tuan-tuan, saya tak sanggup tuan-tuan, tak sanggup jumpa geng kunyit, saya dengan aku kunyit lagi. Aduh, rupanya geng kunyit lebih segak daripada orang perempuan tu, bahaya tu, sesepak batu, aduh, yang baru keluar ni kan diorang. Abid Liu boleh pergi tuan-tuan, boleh dakwah, hebat dia. Dakwah ni tuan-tuan, sekarang ni perkembangan terbaru kan, dakwah hipster orang kata. Sebab tu saya nak bagitulah konsep dakwah yang kita duk faham lama dah. Dakwah Nabi SAW ni tuan-tuan, dia ada dua. Pertama, da'watu bil lisan, dakwah dengan lisan. Yang kedua, da'watu bil hal, dengan hal. Hal maksud dia pergerakan kita, cara kita dan sebagainya. Dakwah lisan ni tak berkesan tuan-tuan kalau semata-mata duduk dalam masjid sampai aja. Macam tuan-tuan yang ada ni lah, ni semua orang baik-baik semua ni. Betul tak? Yang datang masjid ni, Allah sebutlah, innama ya'muru masajidallah man amana billah. Orang yang datang rumah Allah ni orang yang beriman. Ni orang beriman lah ni. Kemudian apa? Wal yaumil akhir, orang yakin dengan akhirat, nak mati.
wa aqimus solah wa ataz zakah, orang yang datang rumah Allah yang mendirikan sembahyang, mengeluarkan zakat. Kemudian orang yang datang rumah Allah, falam yaksha illallah, mereka tidak takut kecuali Allah. Tuan-tuan datang ni yang rumah Allah ni, kebanyakan meletakkan bahawa diri dia dengan Allah. Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin, hanya sahaja mereka nilah yang datang rumah Allah ni, orang yang dapat petunjuk. Nak dapat petunjuk bukan shopping complex, nak dapat petunjuk bukan pasar malam, nak dapat petunjuk bukan duduk tepi-tepi jalan, nak dapat petunjuk rumah Allah. Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin, hanya sahaja mereka lah yang dapat petunjuk. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, kita nak dakwah ni tersekat dengan masjid. Bila sebut masjid, ha, itulah. Kita nak pergi luar, beza, pelik. Sedangkan di rumah kenduri kita boleh dakwah. Di hotel kita boleh dakwah. Dakwah ni dia tak sekat pada tempat-tempat tertentu. Dia boleh meluas. Tapi macam mana kita nak main peranan ni? Nak sampaikan Islam kepada orang lain. Saya teringat dulu masa saya duduk jiran dengan seorang India lah, bukan Islam. Jiran ni bagus tuan-tuan. Tapi kita tak boleh nak bagi tahu tu, sedangkan kita duduk di masjid, kita boleh cerita bab Islam. Tapi nak habaq kat dia tu tak mampu kita. Heran sungguhlah. Tu ustaz. Saya ah. Macam mana ni? Dia bagus bila dia masak tuan-tuan. Dia bagi rumah saya. Kadang-kadang raya itulah, tai pusam ke raya di Pabali, dia panggil saya. Panggil rumah dia, dia boleh bagi tahu tu, ustaz jangan susah hati, ni kami panggil ni orang Islam masak, orang Melayu masak. Bagus dia. Satu lagi yang hebat ni, kalau anak dia balik lewat, dia boleh tinggal anak dia rumah saya. Dan saya juga, kalau anak saya balik lewat, saya boleh telefon dia, ambil anak saya di sekolah. Kira jiran bagus ni. Tapi saya tak mampu nak sampai tuan-tuan, Islam ni bagus, Islam ni baik. Tak tahulah sebab apa tuan-tuan. Berkat rasanya. 2 tahun duduk situ, kemudian saya pindah. Bila pindah tuan-tuan, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun tak jumpa dia. Saya pergi ceramah di masjid Pengadang Baru dekat Terengganu. Tiba-tiba nampak seorang ni macam kenal, pakai kepiah, kulit hitam-hitam. Ish, tengok macam kenal. Dia datang terus, datang-datang dia pegang, dia cium tangan saya, dia peluk. Ustaz kenal saya tak? Saya tengok atas bawah, kenal ni. Nama apa? Pasal Muniandi. Muniandi lah, dia dah India kan. Muniandi ke ni? Dia kata, ustaz, kalau saya masuk neraka ustaz, saya nak tarik ustaz masuk neraka sekali dengan saya. Senyap saya. Saya kata, masuk Islam kan? Masuk Islam lah, duduk dalam masjid ni, dia kata. Saya kata, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Ustaz tu, kaya kawan dengan ustaz 3 tahun, ustaz tak habaq tentang Islam, dia kata. Tapi saya dapat hidayah dengan saya bekerja di luar negara, dia kata. Walaupun saya ni berkawan dengan ustaz, tapi ustaz tak cerita, dia kata. Tapi saya dapat hidayah di luar negara, masuk Islam. Alhamdulillah ustaz, saya Islam. Kalaulah saya mati kufur, macam mana saya ustaz? Tentu neraka saya. Tu saya rasa sedih, macam mana nak buat, tak dapat nak sampai Islam ni. Kerana apa? Kelemahan kita tuan-tuan. Kerana kelemahan kita. Sebab tu tuan-tuan, alhamdulillah lah sekarang ni ada ruang. Ustaz-ustaz boleh dakwah melalui YouTube. Rupanya YouTube tu tuan-tuan, orang Cina pun tengok. Saya 2 hari lepas buat pasport dekat Kuala Selangor. Tengah duk tunggu immigration tu seorang Cina. Dia tengok saya atas bawah. Assalamualaikum ustaz. Dia bagi salam, aku tengok pakai seluar pendek. Hey, muka macam Cina. Saya nak jawab tak jawab, saya pun senyap. Ustaz tak jawab dosa, dia kata. Saya kata minta maaf. Siapa ni saudara ni? Saya peminat ustaz dalam YouTube. Saudara ni nampak macam Chinese. Islam ke tak? Saya Chinese, dia kata. Chinese. Minat yang mana satu? Yang ustaz duk hentam kerajaan tu, dia kata. Oh. Malam ni okey, tak apa tuan-tuan. Malam ni dakwah. Dia kata, oh tengok kau. Saya tengok habis, dia kata. Saya suka ustaz, dia kata. Lepas tu saya kata, baguslah. Tak apa ustaz, kita selfie sikit boleh tak? Oh, dia nak selfie, kita pun layan lah, ambil selfie apa semua. Dia pun cat, bagi nombor telefon. Saya pun bagi nombor telefon kat dia. Yang ni saya kata, jangan telefon, jangan angkat. WhatsApp kat saya. Semalam dia WhatsApp saya. Ustaz, saya forward gambar ustaz tu bersama dengan saya dalam grup WhatsApp saya. Semua tunjuk macam ni. Saya dalam hati, ish, kalaulah aku boleh sampailah
Islam tu baik, Islam tu elok kan. Tapi tak boleh nak abang tuan-tuan. Bahasa istimana nak buat ni. Lemah kita tuan-tuan, lemah. Lemah tu. Kalau orang kita boleh letak kan, Islam lah, Islam ni baik. Tapi tak boleh nak. Macam mana tu lemah tu. Buat ni. Kalau lah dia esok masuk neraka tuan-tuan, rugi sangat saya. Dia minat saya. Macam mana tuan-tuan nak buat? Aku pun tak tahu. Allahu akbar. Rasa. Sebab tu bila sebut tentang dakwah ni, dakwah kita boleh sebut dengan lisan. Tetapi tak semua orang dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, bila sebut tu kata ulama dakwah ni ada tiga. Tadi dua, ni tiga. Tiga apa? Dakwah Nabi SAW kepada orang bukan Islam. Ini zaman Nabi. Nabi ni bila sebut Nabi Muhammad, bila sebut dakwah, tuan-tuan kena ingat ayat Quran. Law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat 'alayhi mushqah. Jika apa yang kamu seru tu memberikan keberuntungan yang mudah bagi kamu, semua orang akan ikut kita. Sebab tu tuan-tuan kena ingat, bila kata dakwah ni dia ada dua. Tadi tiga ni, ada dua dalam tu. Pertama apa? Kena suruh orang buat makruf, kena cegah mungkar. Betul tak? Suruh orang buat makruf tak ada masalah. Oi, sembahyang, tak ada problem. Oi, kita puasa, no problem. Oi, kita datang masjid, no problem. Tapi suruh orang cegah mungkar susah. Oi, rokok, jangan hisap. Ah, jaga. Saya pernah tuan-tuan datang masjid, dia kata, ustaz nak ceramah apa ceramah? Nak hentam-hentam. Tapi satu ustaz jangan sebut. Saya kata, apa tu? Rokok jangan sebut. Tengok. Bila kata, suruh makruf, no problem. Tapi cegah mungkar, bercanggah tuan-tuan, orang tak nak terima. Yang ni, yang ni yang peranan dakwah ni. Suruh orang semayang, pergi masjid, suruh buat apa, semua orang boleh buat. Tapi bila nak cegah orang, oh, susah. Sebab tu tuan-tuan, bila sebut macam tu, ni, buat laukan aradan, kalau kamu suruh tu mudah bagi kamu, ramai orang ikut. Tetapi dia mempunyai halangan, ujian. Bila kata dakwah ni, pertama, halangan yang pertama apa? Tengok, Nabi Muhammad, bila sebut Muhammad, dia ada halangan dia. Halangan dia apa? Akan ada penghalangnya, iaitu Abu Jahal, Abu Lahab. Bila sebut Nabi Musa, ada halangannya. Siapa? Fir'aun. Bila sebut Nabi Nuh, halangan dia siapa? Anak dan isteri dia. Bila sebut Nabi Lut, isteri dia dan kaum dia. Bila sebut Nabi Isa, Herodes. Bila sebut Nabi Ibrahim, Namrud. Tengok, ni banyak halangan. Macam tu juga pendakwah sekarang. Bila sebut tuan-tuan pendakwah nak sampai Islam, banyak halangan. Saya pernah baca khutbah, habis-habis baca khutbah, dia orang tikam tayar kereta saya. Tikam tayar kereta. Tayar kereta tu baru tukar 2 minggu. Bukan Dunlop, Michelin. Dunlop 650, Michelin mahal. Tengok-tengok, dua-dua pancit. Tepuk dahi saya, Masya Allah. Seorang anak muda daripada Kelantan dia kata, eh tahu ustaz dengan ustaz hati. Saya pun alhamdulillah, nampak macam dia nak ganti. Dia kata apa kat saya? Ustaz alhamdulillah lah, dia tikam tayar kereta, dia tak tikam perut ustaz. Ustaz boleh hidup lagi. Wajar. Dia kata macam tu kan. Betul lah, tikam tayar kereta, tikam perut saya, mati saya. Tu, sebut dalam khutbah tu nak sampai Islam, bagi orang tak tidur. Tu pun orang tikam tayar kereta. Pernah dalam kuliah kita sebut, kasar sikit lah. Naik kereta, dia hantam bumper kereta saya belakang. Pum, kata saya berhenti-berhenti tengok. Dia turun-turun, padang muka, terus start belah tu. Tu halangan ni tuan-tuan. Begitu juga Nabi SAW. Bila sebut bab Islam ni, halangan. Halangan apa? Abu Lahab, Abu Jahal. Abu Lahab tuan-tuan, bapa saudara dia. Nabi lahir, Abu Lahab ni buat akikah tuan-tuan seekor unta. Bagi makan tuan-tuan. Dan dia bagi juga kepada ibu susuan, Ummu Aiman untuk menyusu. Jaga sungguh Abu Lahab kepada anak kesayangan, anak menakan dia, anak saudara dia. Tetapi bila Nabi duduk atas bukit, dapat Jabal Qubais. Wahai kaum Quraisy, percaya atau tidak, di belakang ini ada musuh yang menyerang. Mereka kata, antal al-amin, antal amin. Kamu ni orang yang betul, orang yang tak pernah tipu. Lalu dia kata apa? La ilaha illallah. Bila sebut la ilaha illallah, orang Arab faham. La tu kalimah yang menafikan ilah yang ada, Tuhan-Tuhan yang ada. La ilaha illallah, nafi habis. Bila nafi habis, bangun orang yang pernah buat akikah kat Nabi, yang pernah ambil seorang perempuan untuk menyusukan Nabi. Abu Lahab bangun. Alihadha jama'tana,
Inikah yang kamu kumpul kami? Taballaka ya Muhammad, celaka kamu Muhammad. Cuba tengok, orang yang duk tolong Nabi bersama Nabi kata celaka kat Nabi. Kemudian turun ayat tabat yada abilahabi watab. Kerana apa tuan-tuan? Itu halangan dalam dakwah. Sebab tu macam itulah kita dalam masjid ni. Kalau buat benda baik, tuan-tuan jangan ingat ada semua orang sokong. Sebab tu jawatan-jawatan masjid ni, tolonglah. Bila buat benda baik, jangan fikir semua orang suka. Akan ada halangannya. Halangan macam mana? Mesti ada orang yang tak suka dengan kita. Bila tak suka, jangan kita jawatan kuasa masjid tu anggap kita ni ahli syurga dah. Ha, tu yang tak suka tu neraka semua. Aduh, semua tu. Dah. Kita kena ubah ni, mental kita ni. Sebenarnya kita belum tentu syurga, kita nak tarik orang juga masuk syurga. Dia gini, tuan-tuan kena ingat yang jawatan kuasa masjid. Ya Allah, aku dah datang masjid, aku ni nak masuk syurga. Yang lain macam mana kita nak buat masuk syurga? Tu pentingnya dakwah. Sebab tu ada jawatan kuasa masjid, tuan-tuan. Satu masjid, dia pernah pergi ni, tengok ni kampung-kampung yang ada, ketuk pintu. Assalamualaikum, lama tak nampak masjid. Tanya ni, kita pergi tak? Ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panggil tu, kira panggil dah. Tak datang, mampu habis. Sepatutnya tuan-tuan, kita kena ubah ni. Ni kata dakwah hipster ni. Macam mana kita nak main peranan, nak tarik mereka-mereka ni supaya datang, nak masuk syurga. Ni nak masuk syurga ni. Tuan-tuan ingat kalau saya seorang masuk syurga, seronok tak? Ustaz Abdullah Khairi seorang eh? Siapa pun tak ada. Sunyi saya. Tapi semua masuk syurga, seronoknya. Eh bro, lama tak jumpa. Kat mana jumpa? Masjid Sesen 7. Kat mana eh? Tak nampak pun. Saya duduk dalam jamban ni dengar ceramah ustaz. Masuk syurga juga. Masuk syurga juga. Sebab apa tuan-tuan? Nak tarik orang masuk syurga. Macam mana nak buat? Tu kena fikir sekarang. Macam mana peranan? Tu yang geng masjid, dia orang buat apa, konsert dalam di luar masjid. Ni ada geng masjid Selangor. Saya duduk join tuan-tuan. Alhamdulillah. Geng-geng masjid ni anak muda semua, 25 ke bawah. Mereka mesyuarat macam semalam. Ni geng masjid juga buat di Dewan Raja Muda Musa. 2,000 orang. Sampai pecah tu. Pagar tu dapat tarik pecah. Datang walk-in 1,000. Kita sediakan tempat 400, yang nak masuk 3,000. Pecah tu. Pintu pagar pecah. Semua masuk macam zombie tu. Kami penganjur sampai nak lari tuan-tuan. Allahu Akbar tuan-tuan. Ada seorang tu datang, habis saya ceramah semalam, datang jumpa saya, peluk menangis dia. Saya tanya dia, kenapa abang? Banyak dosa ustaz. Oh. Sebab tu tuan-tuan, hidayah ni bukan milik kita, milik Allah. Dia menangis tuan-tuan, dia tak malu tu. Dalam 2,000 orang tu, dia seorang datang. Siapa yang ada dalam majlis tu tahulah. Dia datang belakang tu, pegang tangan saya, peluk saya. Tu menangis. Saya kata, abang, kenapa abang? Saya banyak dosa ustaz. Kata, kita pun tak, pasal banyak ramai kan. Takkan kita nak malukan, dosa apa abang? Takkan nak tanya. Saya gila cerita, gila leceh kan. Lepas dia menangis pasal angkat, hingus penuh terbaruku. Tapi nak bagi tahu kata, Allah, dakwah ni sampai dalam bentuk yang berbeza. Bercara-cara. Ada banyak cara. Sebab tu tuan-tuan, bila sebut Nabi Muhammad, ada Abu Jahal, Abu Lahab. Bila sebut tuan-tuan Nabi Nuh, anaknya, isterinya pun tak nak ikut. Sebab tu tuan-tuan kena ingat, bila kita nak sebut bab Islam ni, tak semua orang suka. Itu ialah sunnatullah yang ada kat kita. Jadi kita macam mana? Sebab tu kita kena prepare kuat-kuat ni. Orang yang tambah-tambah duk ceramah macam saya ni, tuan-tuan kena ada preparation. Bukan preparation silat tumbuk, bukan. Dalaman kena ada abang. Kalaulah dakwah duk ceramah-ceramah ni, Riyamulain tak bangun tuan-tuan, takkan ada penyampaian yang elok. Sebab itulah AJK-AJK masjid kita dah hebat dah. Kalau kita nak sampai dakwah, dalam kena ada. Tidak tak jadi. Kalau orang zikir 1,000, kita kena 2,000. Kalau tak ada dalam, tak kuat tuan-tuan. Tu, ni duduk ramai-ramai ni. Semalam 2,000 lebih. Tuan-tuan pegang, tuan-tuan bayang, saya pegang mikrofon satu. Ni semua mata duk tengok. Kalau 2,000, berapa mata? Kali dua orang berapa? 4,000. 4,000 mata duk tengok semua macam tu lah. Jangan tanya abang nak terkencin, nak terkentut, semua ada. Oh. Ni ketak tak cakap ni. Nak cakap macam mana? Kalau tak ada dalaman, tak mampu bercakap. Jangan kata pandai lah. Ni. Allahu Akbar ni. Assalamualaikum. Tambah-tambah kalau Jumaat ni, baca khutbah. Siapa ustaz baca khutbah kan? Ustaz ketar tak? Ustaz.
Jangan bohong, tiap-tiap minggu duk baca pun tak apa. Lah baca tek. Saya jadi tak baca punya. Nak naik tu tuan-tuan. Oh, menggigil ni. Ya Allah, takut silap sebut. Silap baca Quran. Sebab tu kena ada dalaman. Sebagai pendakwah, tuan-tuan. Kalau boleh, dalaman kena ada. Kalau orang zikir 100, kita kena zikir lebih pada tu. Ni, sebagai persiapan kita. Sebab apa tuan-tuan? Bila sebut tentang Nabi Muhammad tadi saya sebut lah. Bila sebut tentang Nabi Musa. Siapa? Nabi Musa siapa dah? Fir'aun. Nampak? Penghalang dah. Ni. Fir'aun. Fir'aun tu hebat tak hebat tuan-tuan? Kalau tuan-tuan baca sejarah, Fir'aun dia tak pernah sakit. Dia tak pernah digigit oleh nyamuk. Dahsyat tu Fir'aun. Fir'aun tak pernah digigit oleh nyamuk. Dia tak pernah sakit. Tu yang dia kata, Ana Rabbukumun A'la. Aku Tuhan paling tinggi. Tak pernah sakit. Saya cerita sikit lah. Fir'aun ni hebat tak hebat? Ketika mana dia tidur, dia bermimpi ada satu pohon besar jatuh daripada atas. Bila mimpi, dia bersahabat dengan Ali Syihab. Ali Syihab dipanggil. Wahai Ali Syihab, aku mimpi pohon daripada atas jatuh ke bawah. Apa mimpi ku ni? Ali Syihab ni kata, mimpi ini menandakan ada seorang budak Bani Israel yang akan menjatuhkan kerajaan tuanku. Terus dia kata, wahai pengawal, tentera pergi cari mana budak-budak lelaki Bani Israel, bunuh. Bunuh. Masa tu dikatakan tuan-tuan, mak Nabi Musa mengandung Nabi Musa AS. Akhirnya bila lahir, Nabi Musa masukkan dalam belanga, dalam bakul. Tengah kata bakul, tengah kata belanga. Bila masuk, dihanyut dalam ni, Sungai Nil. Sungai Nil tu tuan-tuan, lalu melalui istana Fir'aun. Diikut oleh kakak Nabi Musa ikut. Sangkut di satu pokok. Masa tu tuan-tuan, isteri Fir'aun. Tengok. Fir'aun ni zalim. Fir'aun ni tak beriman. Tapi isteri dia beriman. Kalaulah tuan-tuan dapat isteri yang tak hormat kita, tak patuh perintah kita tu biasa. Ni isteri ni beriman. Namanya Asiah. Tengah duk mandi tu, mandi-mandi. Tiba-tiba tuan-tuan, bakul Nabi Musa ni tersangkut dekat pokok tu. Dia pergi ambil tuan-tuan. Asiah ni tak ada anak. Dia tengok-tengok, dia sebut Musa, Musa. Tuan-tuan tahu maksud Musa? Musa dalam bahasa Ibrani, mu tu ialah ma'un dalam bahasa Arab. Air. Sa tu dalam bahasa Ibrani, sa dalam bahasa Arab, sajarah. Musa ma'un sajarah. Maksud dia apa? Pokok air. Kalau kita panggil pokok apa? Pokok ketapang. Pokok ketapang besar tu. Pokok apa ya? Apa? Kiambang. Ha, kiambang. Pokok kiambang tu sebut. Dia sebut Musa, Musa. Musa tu ialah pokok air. Ma'un sajarah. Bila dia ambil tuan-tuan, dia tengok Musa, Musa. Sangkut kat pokok tu. Dia tak ada anak. Tengok-tengok. Allahu Akbar. Tengok budak. Segak pula tu. Terus pergi-panggil. Pengawal panggil Fir'aun. Dia tak panggil Fir'aun lah. Panggil Abang Fir'aun. Sebab Abang Fir'aun lah kan. Suami dia. Abang Fir'aun pun datang. Abang Fir'aun namanya Ramses kedua. Tapi digelar Raja Mesir Fir'aun. Datang. Tuan-tuan nak tahu tak? Fir'aun ni bukan besar sangat. Tapi zalim jangan tanya. Dia kecil je. Lebih kurang macam adik kita ni. Besar ni lah. Hang esok besar jangan jadi Fir'aun. Besar ni je. Dia tak besar macam kecil. Kalau tuan-tuan pergi tengok. Tangan macam ni. Mulut tengah-tengah. 5,000 tahun dah. Jasad dia Allah bagi kita tengok. Jadi Fir'aun datang. Fir'aun tak ada anak. Tengok-tengok budak tu. Dia rasa sayang. Tapi dia fikir. Ali Syihab kata. Kalau ada budak daripada Bani Israel. Tengok. Lelaki bunuh. Buka, buka pelutuk. Buka, buka, tengok, tengok. Angry bird. Bunuh dia. Bila kata bunuh, tengok orang perempuan. Dia ada satu senjata yang orang lelaki lemah. Apa senjata dia? Abang Fir'aun. Sebab tu kakak, kalau suami marah, try panggil macam tu. Abang Fir'aun. Mati terus kak. Panggil abang lah. Abang. Ha, kan? Sebab tu kalau orang marah, saya psikologi. Orang marah kita buat nanda rendah. Saya pernah tuan-tuan cerita ada seorang bapa budak ni datang marah saya. Sebab anak dia tak buat kerja, ada seorang cikgu penampar dia. Dia datang, mana Ustaz Abdul Khairi? Saya pergi tengok, bagi dia relax tu kan. Dia tengok-tengok, mana Ustaz? Abang, ada apa bang? Mana Ustaz? Saya lah. Ustaz kak? Saya. Sila duduk bang. Kita dia duduk. Bila duduk, kita relax dulu. Jangan cakap ni, bagi dia. Ha, kita biar. Abang ada apa? Ha, dia pun senyap. Ni ada anak saya ni kena menampak. Dia kata kenapa kena menampak? Dia tak buat kerja sekolah. Elok kena menampak pun.
kan? Bagi dia down tu. Macam tu ni Asia ni dia mengaji psikologi entah. Abang Firaun, Firaun berlemah. Tak apa, kita panggil Ali Syihr. Ali Syihr datang. Wahai Ali Syihrku, cuba tengok ini budak ialah Bani Israel, lelaki, kita bunuh dia. Asia kata boleh tak minta pertimbangan? Kalau kita jangan bunuh lagi. Ali Syihr kata boleh. Kita biar dia boleh merangkak. Kemudian kita uji dia ketika boleh merangkak. Akhirnya Nabi Musa bila boleh merangkak, diletakkan dua, tuan-tuan. Satu makanan, satu bara api. Bila diletak, dibiar Nabi Musa merangkak. Ambil yang mana? Ambil makanan, bunuh. Ambil bara api, belah. Rupanya bila merangkak, Nabi Musa nak ambil makanan, Jibril turun, tepis tangan Nabi Musa, ambil bara api, turun makan, pecah mulut ni. Sebab tu Nabi Musa bila dia cakap, sengau. Maka Allah hantarkan saudaranya Harun. Sebab tu Nabi Musa ni dia nak dakwah tak boleh, sengau. Dia cakap nama. Ha ni tu jangan marah tuan-tuan pula. Sengau. Maka digantikan utusannya cakap ialah Nabi Harun alaihissalam. Akhirnya ringkas cerita tuan-tuan, Nabi Musa membesar dalam istana Firaun. Apa Firaun makan, Nabi Musa makan. Apa dipakai oleh Firaun, Nabi Musa pakai. Satu hari dah dewasa keluar nak cerita kata zalimnya. Bagaimana Nabi Musa berdakwah kepada Firaun ni? Keluar daripada istana, tengok Firaun ni keturunan Khiti. Nabi Musa keturunan Bani Israel. Bani Israel setengah kata ialah gelaran kepada Nabi Yaakob AS. Setengah kata Bani Israel itu Isra. Maksud dia Nabi Musa ketika mana dikejar oleh Firaun pada waktu malam. Yang kita sebut Isra wal Mi'raj. Isra tu ialah kaum yang lari waktu malam. Disebut Bani Israel. Akhirnya tuan-tuan keluar, dia tengok tentera Firaun ni cukup zalim, buat ikut suka kat Bani Israel. Kipti ni buat kat Bani Israel. Dia pergi kat tentera tu, dia tampar tuan-tuan, tentera tu mati. Bila mati tuan-tuan, mereka nak report kepada bapa angkat dia lah. Bila nak report tuan-tuan, Nabi Musa lari 7 hari 7 malam. Pergi di suatu tempat. Nama tempat tu tuan-tuan, Madain, singgah kata semenanjung Sinai. Dia berhenti di satu pokok. Bila duduk di pokok tu, dia tengok di ujung sana ada dua orang perempuan, anak gadis yang cantik, sedang menanti nak ambil air dalam telaga. Rupanya telaga tu ramai anak muda sedang duk ambil air. Dia duk tengok, oh, anak gadis ini nak ambil air, dia pun tolong bagi dekat anak. Rupanya anak gadis ini ialah anak kepada Nabi Syuaib alaihissalam. Nabi Syuaib pak mentua Nabi Musa. Balik awal, Nabi Syuaib ringkas cerita, kenapa kamu balik awal? Selalunya balik lewat. Ada seorang muda, dia tidur dekat pokok ni, dia bantu kami. Nabi Syuaib tahu dah, sesiapa yang tidur dekat pokok ini, itulah Nabi yang diutuskan. Lalu dia kata, wahai anak gadisku, pergi dekat pokok tu, panggil anak muda ni supaya jumpa aku. Jadi anak perempuan ni pergilah. Tuan-tuan bayanglah, perempuan yang solehah pergi ni tuan-tuan, dia nak panggil ni seorang lelaki ni. Ni perempuan solehah dengan lelaki, nak buat macam mana? Lelaki soleh, nak panggil macam mana? Kita kalau anak jadi kita terus, bro, bapak kami panggil, jom. Ni nak macam mana ni? Assalamualaikum. Ya, bapak kami panggil, boleh tak? Orang soleh tuan-tuan, boleh. Dengan syarat, kamu jalan dulu, aku jalan belakang. Jadi anak gadis ni jalan, Nabi Musa ikut. Bila jalan tuan-tuan, tersepak batu, terangkat kain. Nabi Musa tertengok putihnya, astaghfirullahaladzim. Lama-lama astaghfirullah, lama-lama alhamdulillah. Dia kata, jadi ni. Ha, jalan belakang, aku jalan depan. Kamu bagi tahu, kiri kanan, kiri kanan aku jalan. Dia pun jalan. Kiri, kiri. Kanan, kanan. Depan, depan. Pokok hentam dengan pokok-pokok hentam. Sampai-sampai ringkas cerita, akhirnya Nabi Syuaib offer Nabi Musa mengembala kambing. Dan juga menjadi petani kepada Nabi Syuaib. Bila lebih kurang 10 tahun, Nabi Syuaib kata, Nabi Musa kata, Wahai apa nama pakcik, lama dah duduk sini, aku nak balik nak jumpa akan mak angkat aku Asiah dan juga bapa angkat aku Firaun. Dia kata bolehlah, mau tak kamu ambillah salah seorang daripada anak aku ni kahwin. Bila dah kahwin, dia kata ambillah tungkat aku tua. Nabi Musa dia tak boleh dakwah dengan mulut, tapi dia dakwah dengan tungkat. Kita ni ada tungkat tapi tak guna. Nabi Musa dakwah dengan tungkat. Dan diberi juga Nabi Musa mukjizat. Dia dakwah dengan tangannya. Bila dimasuk dalam poket, dikeluarkan, tangannya menjadi lampu. Tu, kita ada tak? Ada.
Nanti saya cerita. Ketika mana tuan-tuan, Nabi Musa dan isterinya jalan sampai Bukit Tur Sina. Tiba-tiba terdengar, Ana Rabbuk wa anta rasuli. Aku Tuhan kamu, kamu tu utusan aku. Nabi Musa sa'id pensan. Tiba-tiba dengar lagi, Ana Rabbuk wa anta rasuli. Pensan lagi. Kemudian bila dah bangun, dia kata, macam mana aku nak jadi utusan? Aku ni sengau. Lebih kurang macam mana? Mana aku nak namai, aku sengau. Dia macam tu lah. Oh, hina pula. Tak. Ni nak beritahu. Dia kata macam mana? Maka dilantiklah Nabi Harun sebagai penyampai risalah. Tu yang Nabi Musa doa. Rabbi syrah li sadri. Wa yasir li amri. Wahlun uqdatan min lisani. Yafqahu qawli. Itu doa tu. Bagi mudah ni. Ucapan dia. Akhirnya Allah kata, sebab Nabi Musa disebut kalamullah, dia bercakap direct dengan Allah. Lalu Nabi Musa, Allah kata, wahai Musa, masukkan tangan kamu fi jaibi, dalam poket kamu. Dia angkat-angkat, tangan tu bercahaya. Ini mukjizat. Kemudian tungkat dia kata, buang, jadi ular. Ular yang besar. Nabi Musa takut. Allah kata, pegang, jadi tungkat. Tolong sekejap, kereta Honda Civic Putrajaya 4867 mengganggu lalu lintas. Satu lagi WC9207D Proton Iris 2, Putrajaya 4867 dan WC9207D Proton Iris mengganggu lalu lintas. Kalau tak ubah, kita ubah. Okey, tak manalah, ganggu betul lah. Kocok. Bukul lah. Kau nak dia ular. Pandai bagus ni. Anak murid yang baik, tuan-tuan. Ular tu dia pegang, jadi tungkat. Nabi Musa, dia dakwah tak boleh dengan lisan, tapi boleh dengan tungkat. Kita ada tak tungkat tu? Ada, tuan-tuan. Mana tungkat tu aku nak tunjuk, tuan-tuan. Ni tungkat kita. Ada lampu tak? Tungkat ni kita ni. Patutnya kita guna tungkat ni. Ni anak muda tak guna. Patutnya hantar tu. Tuan-tuan, hari ini dah solat ke belum? Post. Ini dakwah kita, bang. Orang share 1,000, kita dapat 1,000 pahala. Ini tak tahu nak buat apa. Nuh, kakak-kakak kita ambil telur dadar. Ini telur siapa? Lagi ni pakai komen, telur suami hang, bang. Tuan-tuan ni, tungkat kita ni yang bercahaya ni. Yang diberi kepada Nabi Musa, diberi kepada kita sekarang. Tapi tak guna. Ada kakak-kakak kita tak tahu nak buat apa, ambil asam pedas. Okey, asam pedas sedap atau tidak? La ilaha illallah, asam pedas tu dia yang makan. Sedap atau tidak? Sebab tu abang-abang guna ni kesempatan yang ada. Tungkat ni. Tuan-tuan, hari ini hari Jumaat, tolonglah solat Jumaat. Post. 1,000,000 orang share, 1,000,000 pahala. Ni dakwah kita ni. Kakak, ni, woi. Tidur pula. Ni dah dakwah kita hari ni. Ni kakak tak tahu dah buat apa. Tulis situ. Jangan lupa, hari ini ada seorang lelaki kurang ajar punya. Dia keluar daripada rumah aku, dia ambil duit aku. So dia duduk dalam rumah aku. Hantar share. Rupanya dia kutuk suami dia. Tuan-tuan, Allah. Ingat, kaiban kita buka dalam ni, semua orang tahu. Tolonglah. Suami hebat, isteri dia tutup aib dia. Hebat seorang isteri, suami tutup. Jangan buka aib kita. Hebat Ustaz Abdullah Khairi, bukan kerana saya hebat. Kerana tuan-tuan tutup aib saya. Cuba tuan-tuan buat tak tolong. Ustaz Abdullah Khairi, buah kepala saya. Azan, berhenti. Berhenti lagi. Lagi lupa. Berhenti sekejap, ya. Oh,
Sambung insyaAllah. Tuan-tuan yang dikasihi oleh rahmat Allah, inilah tungkat yang saya sebut tadi, tungkat Nabi Musa yang Allah bagi kat kita, kita tak guna tuan-tuan. Sebab itulah, kalau bolehlah tuan-tuan, tolonglah share benda yang baik ni untuk orang tatap, kita dapat pahala. Dan alhamdulillah saya tengok ada anak-anak muda sekarang ni. Tuan-tuan kena ingat, kalau kita masuk dalam Facebook, lagi ramai orang like, lagi untung kita, betul tak? Lagi dapat banyak pahala. Dan ini satu benda yang cukup baik. Kalau bolehlah ibu-ibu, tolonglah jangan tulis keaiban suami kita, isteri kita dalam ni, ataupun kawan-kawan kita, dia cukup aib. Sebab pernah berlaku tuan-tuan, saya pergi ceramah di satu kilang, ada seorang timbalan CEO, saya mengajar duduk di depan pakai serban. Bila pakai serban, satu hari tuan-tuan, orang bengang dekat dia. Sebab sebelum dia pakai serban, pakai jubah, dia ni cukup jahat, pernah minum arak, pernah berzina dengan isteri orang. Rupanya isteri orang yang dia berzina tu, suami dia kerja sekali dengan dia. Jadi oleh kerana suami ni bengang, suami ni tulis dalam Facebook, ada seorang timbalan CEO pernah berzina dengan isteri saya di hotel ini, disebut ni, waktu bila, masa bila, semua tulis. Jadi dia post, semua baca, termasuk daripada CEO sampai cleaner, termasuk juga saya pun baca. Masa saya nak pergi mengajar tu tuan-tuan, dia duduk di depan, relax ya, pakai serban, relax ya. Saya tengok-tengok dia, saya pun tegur dia, Haji, sihat ke? Ustaz selalu tak pernah tegur saya pun, kenapa Ustaz tegur saya kali ni? Ustaz baca dalam Facebook ya, dia kata. Saya baca, dia kata, tak apa Ustaz, dia kata. Saya kata, tak apa macam mana? Alhamdulillah Ustaz, mereka buka aib saya di dunia Ustaz, jangan Allah buka aib saya di akhirat Ustaz, macam mana saya nak jawab di hadapan Allah Ustaz? Senyap saya. Allah, tengok, dia kata, dia buka aib saya di dunia, tak apa, tapi Allah buka aib saya di akhirat, nak jawab macam mana di hadapan Allah? Itu namanya orang yang redha. Sebab tu tuan-tuan, jangan duk buat benda yang tak elok, buat benda elok. Tolong kan, tutuplah aurat, dah lama dah. Post, 1,000,000 orang, 1,000,000 pahala, senang dapat pahala tuan. Ni anak-anak muda ni baju-baju kita pakai kan, baju-baju terang, dia orang tulis ni. Saya pernah jalan jumpa ada seorang makcik umur 60-an, tudung tak pakai, budak tu pakai baju, pakailah tudung, dah lama dah. Dia pun jalan kat makcik tu, makcik tu tengok-tengok, kena dah, dia kata. Tengok tu strategi dakwah kita. Sebab saya pun dah kena, saya pergi masbuk maghrib, salli fadul maghrib, Allahu akbar, rakaat kedua, tak tengok depan tu ada seorang anak muda pakai baju, saya pun bismillahirrahmanirrahim, angkat-angkat, tengok-tengok ditulis, sesiapa yang melihat tulisan ini nampak sangat tak khusyuk. Saya kena dah kat aku. Tu strategi dakwah tuan-tuan. Kan? Kita tak mau ambil peranan.
Sebab tu Nabi Musa ni Allah bagi tungkat dekat dia. Dia pergi tuan-tuan, Nabi Harun penyampai risalah. Strategi dakwah ni cukup banyak, kita tak mau guna. Alah, dekat kereta kita kan, kereta. Kereta tu tak ada apa. Baby on board. Apa salahnya kan? Jangan lupa, Allah kurniakan seorang bayi. Ini anugerah Allah. Doa banyak-banyak supaya baby ini selamat. Orang tengok semua baca. Ha, tuan-tuan. Sebab saya cerita tuan-tuan, dalam tandas pun ada orang doa. Ada orang dakwah. Saya pernah pergi Melaka tuan-tuan. Masuk tandas, dia dakwah saya. Burung merak, ikan lampam, lepas berak silapam. Saya duduk berak, burung merak, ikan lampam, burung merak. Itu dakwah dalam tandas tu. Saya ubah kat sekolah saya, burung merak, ikan lampam Kuala Kedah. Lepas berak silapam, siapa tak pam, haram jadah. Ah, tu strategi dakwah tuan-tuan, dalam tandas. Kita tak tahulah tuan-tuan. Banyak peranan boleh buat ni. Nabi Musa diberi tungkat. Yang diberi ni rakan dia. Siapa? Nabi Harun AS. Tengah kata adik dia. Sampai-sampai terus dakwah Fir'aun. Bila dakwah Fir'aun, Fir'aun kata apa? Aku tak nak ikut kamu. Sebab aku ni paling hebat. Lalu dipanggil Ali Syihab, datang esok. Apa yang dibuat? Nabi Musa beradu dengan Ali Syihab. Ali Syihab buang ni. Buang tali jadi ular. Tiba-tiba Nabi gunakan tungkat ni, letak-letak. Tengok, Nabi Nabi Musa dakwah dengan tungkat. Jadi anaconda. Anaconda ni makan habis. Bila makan habis, dengan tungkat saja Nabi Musa berdakwah. Ali Syihab angkat tangan. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun wa ana minal muslimin. Tengok. Aku beriman dengan Musa Harun. Aku Islam. Firaun kata, ingat atau tidak, kamu ini bekerja dengan aku. Aku bagi mesyidi seorang satu. Aku tarik balik. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Oh, allowance 18,000. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Brim tak masuk lagi, brim. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Wahai pengawal, tangkap dia. Salib dia di batang salib. Lalu disebut dalam Quran, disalib Ali Syihab ini dengan disilang tangan dan kaki. Mereka ni tuan-tuan tak semayang lagi, tak puasa lagi kerana dakwah Nabi Musa dengan tungkatnya. Menjadi seekor ular, mereka beriman dengan Allah. Kita semayang lama dah, masjid pun datang, tapi hati tak letak lagi. Allah ada atau tidak? Allah tengok kita atau tidak? Ni tu ke beriman ni? Disalib tuan-tuan dengan diselang kaki dan tangan. Nabi Musa tuan-tuan akhirnya keluar daripada istana tu. Firaun kata apa? Wahai pengawal tentera-tentera, cari Bani Israel, bunuh mereka. Bani Israel duduk dalam rumah-rumah kaum Kipti. Mereka mencuri akan emas-emas, dibawa lari sekali dengan Nabi Musa. Sampai-sampai di Laut Merah dengan Nabi Musa dengan Harun. Wahai Musa, betulkah engkau Nabi? Ni Laut Merah, belakang Firaun. Nabi Musa kata, aku ni Rasul. Betulkah Rasul? Laut Merah, laut. Nuru Firaun. Mula dah, gentar dah. Macam tuan-tuan lah ni, nampak ni. Tiba-tiba saya beritahu, tentera di luar nak serang kita. Tuan-tuan tunggu dah. Belah habis tinggal aku seorang lah tuan-tuan. Ni. Laut Merah, Nuru Firaun macam mana? Aku Rasul. Dia orang tunggu juga. Tiba-tiba Nabi Musa guna tungkat. Pam! Terbelah laut. Terbelah laut macam bukan jambatan Pulau Pinang. Laut itu tuan-tuan, dia naik macam ni, dia jadi macam tu, turun. Kemudian dia surut di bawah. Maka Nabi Musa dengan Bani Israel jalan melalui karang, melalui batu-batu ni. Ni bukan maksud dia jadi jambatan. Ni turun ni. Lalu mereka jalan sampai tengah Firaun, sampai hujung. Di depan tu, tengok, akulah Tuhan paling tinggi. Aku belah laut ini. Masuk ni, kejar. Bila kejar Nabi Musa sampai hujung, dipukul laut tu. Laut tu tutup. Bila tutup, ni Firaun ni duduk di bawah ni berenang ni. Kuat lentang, kuat dada, kuat kupu-kupu. Nak timbul ni. Timbul tu. Tengok dalam Quran. Disebut apa? Amanna bi Rabbi Musa wa Harun wa ana minal muslimin. Aku beriman dengan Tuhan Musa Harun. Aku Islam. Tapi nyawa dah sampai sini tak guna dah bang. Sebelum nyawa sampai halqaq ni, bernama halqum ni, gharah-gharah ni, nak buat apa buat sekarang? Nak semayang sekarang, nak puasa sekarang, nak sedekah sekarang, nak zakat sekarang, nak datang masjid sekarang. Ni sampai dekat sini, van yang ada kat rumah tu, tolong orang sedekah kat masjid. Tak boleh tunai dah, sebab van tu bukan dia punya, dia nak mati dah. Itu faraid untuk anak-anak. Tanah yang tepi masjid tu, tolong orang wakaf kat masjid. Dia nak mati dah, dia nak wakaf.
tanah tu milik anak-anak dia. Sebab tu kata ulama, orang yang sampai dekat ni nak mati dah ni, kalau disebut tu, kita tak tunaikan hak dia pun tak apa. Sebab bukan hak dia, dia nak bagi ke orang dah. Sekarang ni hak kita ni, yang tanah ada nak bagi sekarang. Tapi ada di kalangan kita bangun pagi duk fikir tentang dunia, akhirat tak masuk. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan bangun pagi, fikirlah tentang akhirat. Dunia akan datang bang. Bangun pagi, ya Allah, aku dah solat subuh, hari ni aku nak baca Quran 2 ayat. Dunia akan datang. Bangun pagi, ya Allah, hari ni aku nak solat duha. Tunai hak Allah, Allah tunai hak kita. Ihfadillah yahfaduka. Kamu tunai hak Allah, Allah tunai hak kamu. Ni kita duk fikir tentang, ya hari ni nak tukar spot rim. Hari ni nak makan kat mana tau. Duk fikir tentang dunia. Allahu akbar, akhirat dia akan lari. Fikir dengan akhirat. Nak baca Quran, hari ni aku nak sembahyang sunat duha, hari ni aku nak zikir, hari ni dunia akan datang tuan-tuan. Tuhan akan bagi mudah kat kita. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, bila dipukul saja tuan-tuan, apa ni, entum, Firaun duduk atas, Allah matikan Firaun, sampai sekarang mayat masih ada. Tuan-tuan boleh tengok, 5,000 tahun dah. Tak dah besar mana, kecil lah. Tangan macam ni, mulut tengah-tengah. Dan Firaun ni bila dah mati tuan-tuan, ni kaum Bani Israel sampai di Semenanjung Sinai tu. Bila sampai-sampai, Nabi Musa kata apa? Wahai Bani Israel, inilah kita telah selamat daripada Firaun. Carilah mana-mana tempat untuk tinggal. Tiba-tiba datang Bani Israel. Musa! Tanilek! Tahu tak tanilek? Air tak ada! Nabi Musa ni pukul keluar 12 mata air. Minum mengikut Bani, mengikut keturunan ni. Dah minum bersama. Musa! Syabda ilat. Makan tak ada pula. Nabi Musa doa. Ma'idatum minas sama manna wasalwa. Turun makanan daripada langit. Manna tu ialah madu. Salwa tu burung puyuh. Sebab tu anak kita jangan bagi nama salwa. Burung puyuh. Ada orang bagi nama Nurul Salwa. Cahaya burung puyuh. Burung puyuh mana ada cahaya. Sebab tu kena faham tuan-tuan. Ada orang baru ni nama Muhammad. Saya mengaji bahasa Arab tahun 1998. Mengaji bahasa Arab, ada seorang guru Arab. Dia tak boleh cakap Melayu, tak boleh cakap orang putih. Dia cakap Arab ya. Dia masuk-masuk tu. Ismuke, nama apa? Nama Ahmad. Terpuji, kami panggil Ahmad, panggil Mat. Ismuke, Mat. Mat, Masya Allah. Ahmad terpuji, Mat maksud dia mati. Masya Allah, dia kata. Kita kalau Ahmad panggil Mat, Pakcik Mat, Pakcik Mat, doa Pakcik Mat bila nak mampu tu. Pakcik Mat umur tak panjang, darah tinggi, kencing manis, lemah jantung. Ada seorang tu nama Muhammad apa, kami panggil Mamat. Ismuke Mamat Arab. Masya Allah, Ma tu maksud dia tidak, Mat tu mati, Mamat tak mati. Masya Allah, Arab dia kata. Orang Melayu ni tak faham bahasa Arab. Ada seorang tu nama Muhammad Laldin. Kami panggil Mat Laldin. Ismuke Mat Laldin. Arab, Masya Allah. Limadha ya akhi? Kenapa? Mat Laldin tu maksud dia, Mat tu mati. La tu tak ada. Din agama. Mati tak ada agama. Nama Mat Laldin. Jaga tuan-tuan. Sebab tu kita jangan bagi nama Nurul Salwa. Cahaya burung buyuh. Tu anak kita macam burung puyuh. Bagi nama elok-elok. Alhamdulillah khairi. Hamba Allah yang baik. Jadi yang paling baik dalam dunia ni aku. Bagi nama elok-elok. Ni. Mana. Mana tu sengah kata madu. Sengah kata yang keluar daripada pokok tu. Mana. Salwa tu burung puyuh. Mereka makan burung puyuh madu. Kita makan ayam madu. Biasa. Burung puyuh madu. Ni. Makan pula air daripada mata air. 12 mata air. Dah makan apa semua minum. Wahai Nabi Musa, kami nak bawang. Kami nak kacang. Kami nak ni apa, bawang putih. Kami nak buah kerdas. Ada. Minta yang lain pula. Ini yang kita kufur ni. Nabi Musa kata, cukuplah yang ni. Dah minta, tak boleh lagi. Wahai Musa, kami nak tengok mana Allah. Mana Allah, Allah mana, Allah mana. Nabi kata, tunggu. Aku pergi munajat 40 hari. Tengok halangan cukup hebat. Munajat 40 hari di Bukit Tursina, tuan-tuan. Dalam masa 20 hari, ada seorang dalam Bani Israel nama Musa Samiri. Musa Samiri ni kata apa? Wahai Bani Israel, mana emas yang ada kumpul?
Lalu emas itu dibuat bentuk tuan-tuan macam lembu. Bila buat tuan-tuan, lembu tu dia ambil, tengok ini Israiliat. Setengah kata dia ambil tapak kaki kuda Jibril alaihissalam. Dia ambil ni Musa Samiri ni sebab dia boleh nampak. Dia masuk-masuk dalam emas yang lembu tu yang dibuat tu. Tiba-tiba lembu tu, ah. Ha, inilah Tuhan kita, pakar sembah. Bukan lembu tu bercakap pun. Lama tak jumpa, tak ada. Semua beri sembah dengan lembu. Macam kita lah baru ni babi masuk. Semua jadi viral. Macam mana nak cuci babi tersebut? Ada kata kita kena ambil kapet tu pergi samak. Ada kata kita ambil air pakai baru punya, vacuum. Ada yang kata babi ni hutan. Sebab dia babi hutan sama dengan gajah. Sebab gajah duduk dalam hutan. Aku membening tuan-tuan. Tu ada viral pula. Bagus tuan-tuan dalam ni. Babi sesat masuk masjid. Orang sesat lama dah tak main masjid. Bagus tuan-tuan. Tu dakwah. Betul tak? Babi sesat masuk masjid. Kita sesat tak masuk masjid. Mana lebih baik? Ha, hamba sebut sendirilah. Tu nak bagi tahu kata, ya Allah tuan-tuan. Ni. Akhirnya apa yang berlaku tuan-tuan? Mereka dah, dah Nabi Musa balik tuan-tuan 40 hari. Dia tengok-tengok mereka sembah lembu. Apa yang dibuat? Dipegang janggut Nabi Harun, ditarik. Dalam kitab kata, Quran kata ni, putih sebab bawah. Atas hitam janggut Nabi Harun AS. Akhirnya apa yang berlaku? Allah matikan Fir'aun dengan air sahaja. Sebab tu orang yang duk buat dakwah ada halangan. Tapi orang yang halang bab-bab dakwah ni, tuan-tuan tengoklah, dia tak akan hidup senang. Sebab tu kita duk buat dakwah, orang halang kita, tu ujian bagi kita. Tapi orang yang duk halang ni, tolonglah balik ke pangkal jalan. Sebab kita nak mati bang. Ada orang nak baca kitab, report kat pembelajaran agama. Ada yang kita baca khutbah, report. Report apa? Kita bukan ajak orang bangun pegang senjata. Kita nak ajak orang nak masuk syurga bang. Tapi ikut cara penyampaian ustaz tu lah. Kalau doktor Datuk Dr. Zulkifli, dia cara dia. Assalamualaikum. Kita kena bersyukur kepada Allah. Ada style tu. Saya bukan jenis style tu. Woi! Macam tu. Kalau tak jerekah, aku tak boleh keluar idea tuan-tuan. Dia jam tuan-tuan. Tapi bila jerekah tu berasa, dia datang hak baru pula. Ha, saya pernah forum dengan Dr. Zulkifli. Dengan Dr. Zulkifli, dengan Datuk Hasan Din. Saya ganti Harun Din. Harun Din tak datang. Saya nak ceramah macam mana? Dr. Zulkifli semua slow. Dr. Abu Hasan Din pun tak ada lawak. Saya nak buat macam mana? Saya panel pertama. Macam mana nak buat ni? Dia orang tak kenal saya. Saya pun tak ada lawak. Fakta yang pertama. Fakta yang kedua. Fakta, semua fakta. Bila fakta Dr. Zulkifli. Datuk Abu Hasan Din. Ni saya ceramah ni fakta macam-macam. Tuan-tuan hangguk pun tak. Belagak lebih pada Dr. Zulkifli. Buat muka macam Jaybon pun dah. Elok round kedua saya tengok. Dia orang hangguk ya. Saya buat style saya. Saya buat lawak. Bila buat lawak, Dr. Zulkifli gelak. Gelak macam bakal jenazah. Sagi tuan-tuan sampai ke dia pula. Marah tu kawan baik saya tu. Dr. Abu Hasan dia yang menggelak. Habis-habis forum, Dr. Zulkifli jumpa saya. Senok dengan ustaz dia kata. Nanti kita forum lagi ya. Dalam hati saya, tobat aku tak mau forum dengan lah. Itu style dia. Itu style. Sebab apa? Kita matlamat nak tarik orang masuk syurga. Ada style dia. Tengok apa Datuk Ismail Kamus dengan style dia. Sebab apa? Ada orang dapat hidayah dengan style saya. Saya cerita dalam YouTube kan. Satu Ramadan, kemudian satu Syawal, satu Syawal jatuh hari Jumaat. Bila hari Jumaat saya baca khutbah. Lepas itaqullah tu, lepas Allahu akbar Allah, habis semua itaqullah. Tuan-tuan, hari ini ialah satu Syawal hari raya. Allah ampunkan dosa hambanya. Hari ini hamba dengan Allah kosong-kosong. Saya tak baca tag. Kalau baca tag, alhamdulillah. Tuan-tuan nak tidur-tidur. Aku elaun jalan, lena semua. Saya tak ada tag. Aku hantam ya kan. Apa yang terkeluar di sini, terkeluar sini ya. Masuk sini, sini. Hari ini satu Syawal, Allah ampun dosa hambanya. Hari ini kita dengan Allah kosong-kosong. Tetapi kita dengan makhluk kena minta maaf. Ibu dan ayah kena minta maaf. Kalau kita ada dosa dengan ibu dan ayah, dengan adik-beradik, dengan saudara, hari ini kena minta maaf dengan mereka. Kosong-kosong. Kemudian saya buat nada sayu. Bila buat nada sayu, semua menangis.
Bila semua menangis, kita nampak daripada atas, tuan-tuan. Sebab baca khutbah tu nampak daripada atas. Dia orang tidur ke, macam saya lalu tengok ni, saya nampak semua ni. Oh, abang kita, kita kenal ni. Orang Ganu kita. Apa panggil mak apa? Oh, mak dan. Oh, guano demo. Ingat aku tak nampak lah. Saya duduk atas dia nampak. Baguslah mak dan. Oh, boleh forum sekali eh. Kawai kenal demo. Demo tak kena kawai. Tombok cuma eh. Okay. Alhamdulillah mak dan pun datang tengok. Yang lain tak dan lagi tuan-tuan. Teruk itulah. Dia orang masuk Islam dia datang masjid. Masya-Allah, alhamdulillah tuan-tuan, hidayah. Saya baca khutbah atas tu, tengok nampak semua ni. Bila kita nampak tuan-tuan, ada yang muka macam jebon moda. Bukan semua suka kita. Sebab nada kita kan. Nabi ihmar ainahu, merah mata. Wa ala sautuhu, tinggi suara. Saya bukan merah mata, saya suara saya tinggi. Saya baca khutbah tu kalau kena tang mati, saya buat nada saya. Kalau kena tentang jihad, kuatlah. Jadi masa tu raya, cerita pasal mati apa semua, mula tu kuat sikit lah. Habis-habis dia orang menangis tu, saya pun semai apa, turun. Dia orang salam lah, salam. Hari raya. Salam. Tengok-tengok ada seorang pakai baju Melayu. Badan sadu. Dia menangis ni. Habis menangis, balik abang. Hari ni hari raya. Kita ada mak ayah balik. Tak apa ustaz, insyaAllah. Cara sebut tu, insyaAllah tu macam tak nak balik. Kita tak apalah. Rupanya petang tu dia balik, seminggu lepas tu dia telefon saya. Ustaz, saya balik rumah mak dan ayah saya ustaz. Saya parking kereta nak masuk takut. Rupanya mak saya dan ayah menanti saya. Ayah mak saya keluar daripada rumah, meluru dekat kereta saya. Belum sempat saya keluar, dia tarik pintu kereta, dia tarik tangan saya, dia peluk saya, dia menangis. Ketika tu dia sebut, wahai anakku, kenapa tak balik? Kan, mak dah maaf dah 16 tahun yang dahulu. Dia kata, saya menangis ustaz. Ketika itulah ayah saya keluar. Ayah ini lumpuh dah, saya tak tahu. Pegang tungkat, gagah berjalan sampai depan pintu, tak larat dah. Saya meluru dekat ayah, ambil tungkat, letak tepi peluk. Ayah saya bisik kat telinga, wahai anakku, kenapa tak balik? Aku dah maaf lah kamu ni 16 tahun dulu. Tiba-tiba mak datang peluk daripada belakang ni. Dua-dua serentak sebut, wahai anakku, kami dah maafkan kamu 16 tahun dulu. Dia kata, ustaz, kerana satu khutbah ustaz telah membuka pintu hidayah manusia. Sebab tu, tak tahu tuan-tuan. Sebab tu kita ni kena sampai dakwah, tak kira lah, ikut metode kita. Tuan-tuan sebelah rumah tuan-tuan, macam mana nak bagi tahu? Ni ada yang bukan Islam ni. Allah, tak tahu nak buat. Kalau bolehlah ada nombor telefon sebelah, ambil lah tuan-tuan. Sebab tu saya duduk cadang ni, mana-mana kawan-kawan yang kita yang bukan Islam tu, saya ambil nombor telefon dah. Kawan-kawannya boleh hantar mesej. Islamlah. Sesungguhnya Islam ini membawa kesejahteraan kepada kamu. Kita sampai jadi lah. Sebab dakwah ni bukan untuk ustaz saja, untuk semua kita. Dan tuan-tuan yang dikasih, bila ada halangan, begitu juga. Nabi di dakwah, kan saya sebut tadi, Nabi berdakwah pertama hal. Yang kedua dengan lisan. Lisan dan hal. Hal Nabi buat tu tunjuk, boleh tertarik orang. Pernah dalam satu cerita, apabila Nabi dah meninggal. Bila dah meninggal tuan-tuan, Abu Bakar pengganti. Abu Bakar pergi rumah Nabi. Wahai Aisyah, isteri Nabi, anak dia. Aisyah, ada dah amalan Nabi yang Nabi buat, aku tak buat. Aisyah kata, apa Nabi buat tu bapak buat. Ada kot yang lain. Ada lagi tak? Tak ada, tak ada. Esok pergi pula, ada tak yang Nabi buat, aku tak buat. Apa yang Nabi buat, itu bapak buat. Esok datang lagi, ada tak Nabi buat yang aku tak buat? Ada, dia kata. Dekat hujung pekan Madinah ini, ada seorang Yahudi yang mata buta, yang satu selalu kutuk Nabi, hina Nabi, caci Nabi. Nabi ni, walaupun orang hina Nabi, kutuk dia, caci dia, dia ambil makanan, dia pergi dekat Yahudi tu, dia ambil, dia suap. Yang ni bapak tak buat. Tengok, Abu Bakar ni, esok lepas subuh dia bawa makanan, dia pergi cari Yahudi tu. Rupanya Yahudi tu tak tahu, kata Nabi mati tuan-tuan. Duk hina Nabi, kutuk Nabi, dia ambil makanan, dia suap mulut Yahudi tu. Suap, suap, suap. Yahudi tadi, ludah. Pakcik, kenapa pakcik luah makanan yang saya suap? Yahudi tu kata apa? Kamu bukanlah lelaki yang selalu menyuap makanan ke mulut aku. Yahudi tu tahu, mata buta. Eh, saya lah, saya. Bukan. Mana lelaki tersebut? Tak, saya lah. Mana lelaki tu? Macam mana pakcik tahu? Lelaki yang selalu suap makanan ke mulut aku ni, dia seorang yang berhemah dan bersopan santun.
Sebelum dia nak suap, dia lenyek makanan sampai halus. Dia ambil air, dia tuang. Aku tak ada gigi. Aku dia ambil tu, dia suap. Jadi aku pun kepam-kepam, aku telan. Hang dok, hang suap seketui-seketui, aku dah telan pun tak boleh. Mana lelaki tersebut? Ni, Sayyidina Abu Bakr ni nak sebut Muhammad. Sebab dah. Sebab Nabi Muhammad kekasih dah. Pakcik, lelaki tu dah tak ada dah. Tak ada pergi mana? Pakcik, lelaki tu dah meninggal. Meninggal? Siapa lelaki tu? Dia nak sebut Muhammad, tak boleh. Pakcik, lelaki tu lah yang selalu suap makanan ke mulut pakcik. Lah aku tahu lah. Siapa dia? Pakcik, lelaki tu lah yang pakcik hina dia, pakcik kutuk dia, pakcik caci dia. Dialah Muhammad Rasulullah. Menangis Yahudi tu. Apa Yahudi tu kata? Apakah lelaki yang ku hina, ku kutuk dia Muhammad? Ya. Wahai saudara, ajarkan aku ajaran Muhammad. Aku nak ikut dia. Tengok. Itu dakwah Nabi. Nabi mati, tuan-tuan. Membuka pintu hidayah orang lain. Kita macam mana? Sebab tu, tuan-tuan, bila sebut tadi, kan, dakwah tu mengajak orang masuk Islam. Dakwah yang seterusnya ada tiga, kan? Yang kedua ialah dakwah mengajak umat Islam melakukan kebaikan. Ajak orang nak buat baik, bukan senang, oh. Ni ceramah ni, nak ajak orang buat baik bukan senang. Orang akan perhati kita, tengok kita. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, nak ajak orang buat baik, Allah, kita pun kena buat baik juga. Kan? Jadi kita ni, yang duduk jiran-jiran kita, tolong-tolong, tuan-tuan tolong tengok. Isteri kita, kadang-kadang isteri kita tak semayang, kita semayang tak? Anak kita semayang pun tidak. Tolong tengok tuan-tuan, sebab tu Nabi kata apa? Bila anak kita umur 7 tahun, kita kena layan dia seperti mana? Budak-budak kan? Kena layan dia lah. Tapi naik 7 hingga 10, 10 tahun kena rotan. Kena rotan tuan-tuan. Tapi bila dah naik atas 10 ke atas, dia kena jadi kawan. Ini nak naik 10 ke atas, baru nak rotan tak jadi. Ni, umur 10 tahun, tak semayang. Pagi tuan-tuan. Saya cerita tuan-tuan kan, dalam YouTube ada, tapi benda duk ulang pun tak apa. Bapak saya nama Haji Harun, masih hidup, umur 82 tahun. Bapak saya ni garang. Orang utara kata cengih. Cengih-cengih tau, cengih. Garang. Garang sungguh bapak saya. Kalau benda tu tak betul, mati saya. Memang dia gasak betul-betulnya. Saya ingat masa tu saya umur 11 tahun. Saya cakap pandai. Umur 11 tahun, saya bagi tahu kawan-kawan, jom kita mandi sungai. Umur 11 tahun ni, kawan-kawan kan, jom, kami tak pandai berenang. Tak apa, saya cakap pandai. Kalau tak boleh berenang, kalau lemah, saya selamat, aku selamat. Tuan-tuan faham tak? Maksudnya kalau lemah, aku selamat. Kalau lemah, hampa mati, aku selamat lah. Dia orang ingat, dia orang lemah, kan? Saya tolong selamat. Umur 11 tahun, masa tu swimming without trunk. Telanjang lah tuan-tuan. Umur 11 tahun tak bersunat lagi. Zaman saya bersunat umur 16. Sama kan Mak Dan lagi teruk, dia lagi tua. Dia sunat lewat lagi. Kami bersunat umur 15. Allah, bersunat umur 15 tuan-tuan. Pakai mudim, duduk atas batang pisang. Duduk-duduk tok mudim duduk tengok, mana satu batang pisang ni. Umur 15. Umur 11 tahun tak pakai swimming without trunk. Tak pakai baju apa, mandi sungai. Saya pandai berenang, saya naik pokok jawi tu. Tinggi ni lah, naik atas. Saya duduk atas tu, saya akan terjun daripada atas. Kawan saya tak pandai berenang, dia turun perlahan-lahan. Turun dalam sungai tu. Saya di atas terjun. Tum, syuk, pusing macam pandalala renong. Tum. Bila pusing, apa yang pusing? Kakak duk gelak, otak belu je kakak. Orang jantan dia tu. Tiup. Pum. Bila pum tu, saya akan angkat kepala. Jadi kawan-kawan akan tangkap lah. Kejar saya. Tangkap. Bila tangkap, saya selam. Cuk. Saya berenang. Cuk. Macam ikan sepat tu. Duduk belakang pula. Dia orang pusing pula nak tangkap saya. Saya tertangkap. Sup. Selam pula. Selam kali kedua. Kawan saya tak pandai berenang, selam juga. Saya kata, kenapa dia orang selam? Ni tak pandai berenang ni. Kalau lemah mati saya. Saya pun angkat kepala. Usha tengok. Tengok kenapa tak selam tuan-tuan. Bapak saya duduk atas tebing dah. Dia lipat wayar telefon ni, wayar besar ni. Dia letak di belakang. Naik! Aku kata naik! Tuan-tuan faham dah maksud dia?
Naik, aku kata naik, maksud dia hang naik kena, hang tak naik pun kena. Naik, aku kata naik naik. Kalau dia kata naik lah, kalau naik lah tu maksud dia naik kena, kalau tak naik tak kena. Ni naik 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 naik, maksud dia hang naik kena, tak naik kena. Jadi saya kawan-kawan ni lari habis, tinggal baju pun lari macam penguin tu, pro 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 pro. Saya tahu dah aku naik mati aku lah. Saya pun naik lah. Naik naik, dia lipat wayar telefon besar ni, abang kakak, dia bagi tu. Piyok, kata kena kena tu, terkeluar kulit tu. Ayah, hantau sakit tu. Dalam hantau tu dia bagi lagi. Piyok, dia bagi, dia lipat dua. Maksud dia dua di dalam satu. Bagi satu lekat dua, bagi dua empat, bagi ketiga enam. Punggung saya tak ada kulit lah tuan-tuan. Ni habis teratur ni. Allah, jangan tanya kena-kena tu. Wayar telefon bang, ya, ni ada kuprum dalam tu. Gelap aku bagi wayar telefon ni bang. Sakit, sakit, lari balik. Berdenyut ni, nyut, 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 nyut. Bukan kemut, berdenyut. Dia kemut lain, berdenyut lain. Lari ni, ya Allah, lari. Mak dia tunggu dah. Balik bang. Ayah tiba. Apa dia bagi? Tiga. Mai aku tambah dua, dia kata. Mak dulu, mak dulu, mak dulu kena rotan tiga, nak tambah dua. Tu anak jadi manusia. Mak sekarang kena cubit sikit lah. Report tu peguam, saman cikgu. Tu anak tak jadi manusia. Sakit jangan tanya lah. Mak tak mau. Rupanya ayah saya rotan saya bukan kena mandi sungai, kena tak solat asar. Asar nak habis dah, nak masuk maghrib. Saya duduk mandi lagi. Siapa kepala dia? Aku lah. Tu yang kena tu. Kawan-kawan tak kepala, balik lah. Saya kena-kena tu, ya Allah. Mak kata, habis semayang. Pakai kain. Pakai kain melekat, tuan-tuan. Melekat tu. Tuan-tuan nak tengok ke? Aku nak tunjuk. Ni melekat ni, melekat ni. Allah tanya, oh. Semayang, Allah, rokok, lekat. Habis semayang. Kan? Biasalah, kena rotan siapa bujuk. Mak, ayah tak bujuk. Kita lalu depan dia, dia buat dek tau. Macam tak ada perasaan. Memang teruk dia ayah. Ni mak. Airi. Main makan. Mak suap. Tak nak mau. Tak kira. Bawi wayar. Protes, protes. Dah ayah kebetan sayang. Sayang mak tu. Tak kira mana. Main mak suap, mak suap. Dalam tak mau, tak mau. Daripada petang tak makan apa. Tak mau, tak mau, duduk tepi. Tepi mak. Tak mau, tak mau, mak suap. Nama nama suap. Lain kali habis tiga pinggan tuan-tuan. Mak kata pergi masuk tidur. Masuklah masuk. Lepas semayang Isya, nak tidur tuan-tuan, nak tidur melentang tak boleh. Tidur menerak. Jangan tanya berdenyut ni. Nyut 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 nyut. Apa gelap aku bagi wayar telefon ni kot. Dia cerita betul ni. Ni sakit ni nyut nyut, bukan kemut. Kemut dia lain. Moment ni nyut nyut nyut. Allah ni. Sakit ni tak tahan sakit. 4 jam tak boleh lena. Ketika duk tahan sakit tu, masuk seorang lelaki umur 45 tahun, tolak pintu perlahan-lahan, bawa sebotol minyak angin. Dia masuk dekat bilik saya. Dia ingat saya tidur tuan-tuan. Dia selok-selok tengok-tengok punggung saya tak ada kulit dah. Dia celup-celup, dia sapu. Ketika sapu dia kata, ya Allah, aku buat zalim ke anak aku ni, ya Allah. Kalaulah aku buat ni, so anak aku tak jadi manusia. Salah aku, ya Allah. Menangis ayah saya. Saya duk dengar. Oh, hang balun ku hang teriak. Hang tak tahu ke aku ni sakit tak kira dah. Sambil sapu dia terus dia menangis. Lepas dia menangis tuan-tuan, dia tahu saya tak tidur. Dia bangun-bangun, dia angkat takbir. Allahu akbar. Terus dia sujud. Ketika sujud dia doa. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kau jadikan pasangan aku dan anak aku penyejuk mata, ya Allah. Jadikan anak aku ni seorang pemimpin. Kerana doa ayah saya, saya duk tengok, alhamdulillah saya jadi manusia sekarang. Kalau tak kena doa ayah saya, tak tahulah saya nak jadi apa. Mungkin Perdana Menteri yang dapat 2.6 bilion tu. Tapi kena doa ayah saya, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, ni ayah ni sebagai role model. Kita tengok semua. Jadi apa ayah buat, kita buat kat anak kita. Alhamdulillah saya tengok ayah. Oh, ayah buat macam ni. Aku nak buat anak aku macam tu. Tapi tak pukul lah macam tu. Saya nak buat anak macam mana? Saya nak anak-anak saya hafal Quran. Sebab anak kepada ayah saya ni hafal Quran. Saya tak hafal lah. Tapi boleh baca Quran lah. Tapi yang lain hafal Quran. Aku nak buat macam ayah aku juga. Anak-anak aku hafal Quran. Alhamdulillah tuan-tuan. Boleh anak saya 6 orang hafal Quran.
hafal Quran. Seronok tuan-tuan, siapa anak-anak hafal Quran. Sebab apa? Anak ni akan bagi syafaat dekat kita esok. 10 orang tuan-tuan tu nak masuk syurga. Ha, sebab tu kalau tu boleh tuan-tuan, adalah anak kita yang hafal Quran. Anak kita yang boleh semayang jenazah kita. Sebab apa? Ini dakwah untuk kebaikan. Yang ketiga apa? Mendakwah diri masing-masing untuk dorong buat baik. Kita kena dakwah juga. Di diri kita ni nak buat baik, kena paksa bang. Kalau tak maksa dengan ceramah ni, dia balik. Dia bangun. Ni member tarik. Apa? Nak pergi kencing. Dia pergi kencing, start motor, balik terus. Ni kena paksa duduk juga tu. Sebab tu Nabi kata apa? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menyediakan satu jalan menuntut ilmu, maka Allah mudahkan jalan untuk masuk syurga. Ni sedia jalan untuk menuntut ilmu. Masjid dah ada, cantik bukan main. Saya nak tajam betul-betul. Siapa yang memang duduk di khariah ini, ni memang khariah masjid ni, cuba angkat tangan. Orang sini, orang sini betul-betul. Siapa orang luar, orang luar, orang luar. Orang luar lagi ramai. Orang sini dah mati habis dah tuan-tuan. Tuan-tuan, ni guna kesempatan ni. Apa saja yang boleh kita guna untuk orang nak dapat ilmu, Allah sedia jalan masuk syurga. Alhamdulillah, ni cantik. Masjid pun cantik kan. Kapet pun cantik. Nu, kakak-kakak pun datang ramai. Kakak saya nak tanya, siapa datang dengan suami dia? 1, 2, 3. Siapa datang dengan isteri dia? Tak. Hoi. Kenapa abang ramai sangat? Abang datang dengan isteri mana ni? Dia orang angkat 6 orang lah. Sini angkat 10. Hei. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih. Macam mana kita nak dakwah ni? Untuk diri kita nak buat ibadat. Bang, kena paksa bang. Kalau tak paksa, tak buat ibadat. Kalau nak bangun tahajud, tak paksa, tak bangun bang. Tak bang. Ibadat ni kena paksa. Alah, kalau tak semayang, tak paksa, tak semayang. Tak akan semayang punya. Kalau nak puasa, tak paksa nak puasa, tak akan buat. Anak-anak kalau tak suruh baca Quran, tak akan baca Quran. Kalau kita tak tahu nak cerita, ibadat ni kena paksa. Tak ada orang kata, tak apalah ustaz, biar tak boleh baca Quran. Tolonglah baca Quran tuan-tuan. Quran ni, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran. Quran tu akan bagi syafaat di akhirat esok kepada orang yang membacanya. Madam boleh baca Quran lagi? Quran boleh baca lagi? Ha, tak apa, nanti baru lagi kan, insyaAllah, insyaAllah Madan bagi semangat sikit. Ha, kalau dia boleh baca Quran, malu kat tuan-tuan. Ha, dia kira boleh, seronok saya tengok dia dalam masjid boleh cakap bahasa Islam. Okeylah. Kalau kita yang 40 tahun duduk sini salam pemuat, itu lagi teruk. Dia boleh duduk masjid ceramah kan, menunjukkan bahawa Islam tu ada pada diri dia. Dan alhamdulillah kita nak Islam, tapi kena paksa. Kena paksa semayang, kena paksa Quran, kena baca. Saya dulu kan hafal surah Tabah. Hafal ni dekat setahun, tak ingat. Tapi paksa juga. Surah Jadah hafal. Surah Yasin sampai sekarang tak ingat. Bila baca ya, dia tak sampai hujung. Yauma la yanfa'u al-yawma nakhtimu ala. Dia patah balik. Tak sampai hujung. Sedangkan duk baca selalu. Tak tahulah tuan-tuan, tu cara saya. Surah apa Waqiah, alhamdulillah boleh ingat. Tu pun ambil masa setahun. Surah Sajdah baru ingat tahun 2008. Surah Sajdah. Surah Al-Mulk tu ingatlah tahun 2006, masa tu pergi Mekah duk apa. Kena paksa bang. Saya cerita dah malam kan dalam YouTube pun cerita. Saya hafal 2008 Surah Sajdah. Saya kena pindah ke Selangor ni 2010. Ditukarkan daripada Pulau Pinang ke Pulau Ketam. Masjid yang pertama saya ceramah ialah Masjid Shah Alam. Forum tu yang pertama. Kemudian masjid ni lah. Saya pergi satu masjid tuan-tuan. Sebelah Keramat. Pergi pagi tu, pagi subuh. Pagi subuh pakai soban. Masa tu kira terkenal dah lah. Dah 2010 tu terkenal lah. Jadi masuk-masuk tu, rupanya pagi tu pagi subuh, pagi Jumaat. Dia orang tengok-tengok, ustaz! Saya nampak dah, mesti kena jadi imamnya ni. Tapi dalam hati, tak apa, aku dah hafal dah Surah Sajdah. Line clear, kalau dia tolak pun, boleh ha? Kita pun pergi.
Lepas khamat, usalli fardhu subhi raka'ataini. Allahu akbar. Rupanya masjid tu dia orang tak pernah solat baca surah sajadah sebab kebanyakan nak pergi kerja. Saya dia orang tolak, kalau aku tak baca surah sajadah nampak sangat aku ustaz mangkuk ayun. Apa ustaz ni ceramah hebat, surah sajadah pun tak dapat. Kita pun bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Oh, baca bagi sedap je lah. Walaupun tak berapa sedap. Habis waladhalid. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sampailah. Wasabbahu bihamdi rabbihim. Wahum la yastakbirun. Ya, kita pun. Allahu akbar. Terus sujud. Bila sujud, di belakang tu, dia orang tak pernah buat. Ada seorang pakai serban. Subhanallah. Dia ingat saya lupa rokok. Saya tengah duduk sujud. Apa punya mangkuk ayun? Dalam hati ya. Ni sujud sejadah lah. Sampai tak tahu apa. Serban saja. Dalam hati. Jahat tuan-tuan. Saya pun buat tak tahu. Bagi lambat. Ish, teruk betul dia pun ni. Jadi dia orang pun terperasan. Allah pakai sujud lah. Bila sujud, baru tahu. Saya pun naiklah. Allahu akbar. Sambung baliklah. Dan tajam fajunubu. Lupa. Belagak sangat. Dan tajam fajunubu. Ingat yang belakang tu boleh tolong. Yang belakang tu pakai serban semua. Rupanya tak boleh pakai. Tuan-tuan. Tolonglah. Kalau siapa sebut Anil boleh sambung dah. Tapi Anil tu tak dapat. Dan tajamfajunubuhum. Tiba-tiba ada seorang. Bagus orang ni. Dia tegur. Ini yang kita nak. Tapi tegur tak membantu. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Walam yakul lahu. Saya duduk dengar. Orang rajak. Mesti dia kata apa? Han duduk baca panjang apa? Kami nak pergi kerja. Pendek sudahlah. Qul huwallah lah. Lepas kali saya. Tak boleh. Saya pun. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih. Ni kena paksa ni dalam ibadat. Itu juga dakwah diri kita. Quran bagi boleh baca. Sebab apa? Dia akan jadi syafaat, peguam bela untuk alam barzah kita esok. Dia akan jawab ni. Dan Quran ni, saya Selangor, saya duduk bagus. Seronok tuan. Selangor ni kalau datang Ramadan, saya tak nak balik kampung saya Penang. Sebab apa? Kalau tak bagi tazkirah pun, saya seronok masuk masjid-masjid. Sebab dia orang baca ni Allah, banyak ambil imam Hafiz. Masjid ni musamah kan? Imam Hafiz. Oh, seronok tuan. Bila masuk tu Allah baca alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin. Ha, dia baca qiraat pada idinaz zira kan, idinaz zira, ada yang baca alaihim, baca qiraat bagus tuan-tuan. Sebab kami di Malaysia, memang Malaysia lah, di Pulau Pinang jarang lah ambil, kebanyakan biasalah yang tua-tua imam. Bukan nak hina yang tua-tua. Patutnya bagilah Ramadan tu sebab orang semangat kan. Ini bagi yang agak walang kandang kualak. Kita duduk belakang kuajaknya Pak Imam. Oh. Kita nak habis. Cuba bagi hak sedap sikit. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Kita belakang. Ar-Rahmanur Rahim. Kita belakang layan. Waladhalim. Layan. Pak Imam baca surah, kita ada layan. Pak Imam Allahu Akbar rokok. Kita Allah. Lupa baca Fatihah. Sedap sangat. Ini wadduha walaili idha saja. Kita duduk belakang saja pala otak.
Sebab tu penting tuan-tuan ni nak, nak kena pastor ni. Kalau bolehlah anak-anak muda ambillah kesempatan, siapa boleh jadi imam kan? Kalau boleh jadi Bilal, jadilah Bilal. Bilal ni ambil kesempatan ni, anak muda ni kena belajar bang, belajar. Saya umur 16 ni, ayah saya tolak jadi imam, tolak jadi imam ni menggigil saya, tolak jadi Bilal. Saya sanggup sebab bapa saya Bilal. Bapa saya Bilal dulu tahun 60-an. Speaker tak ada ni, speaker ni pakai tu, pakai tolak. Buka tingkap, buka. Masa tu kan orang pergi bendang, balik lambat, waktu dah masuk azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tak cukup. Wow! Allahu akbar, Allahu akbar. Tak datang lagi. Wow! Try, try. Siapa Bilal try pagi esok? Buka mikrofon bagi kuat sikit. Wow! Allahu akbar, Allahu akbar. InsyaAllah semua datang. Tapi datang dengan cangkul, dengan kayu. Bilal mati tuan-tuan, kena pukul. Macam baru ni dah tuan-tuan, panggil azan tak datang tuan-tuan, panggil azan punya sedap tak datang, babi masuk semua datang. Rupanya keturunan babi tuan-tuan. Bukan semua bukan datang nak bunuh babi. Mana babi yang tembak tu pun dia tak pernah semayang apa dia tahu kan, tapi semayang alhamdulillah tembak babi. Babi pun babi kata alhamdulillah matilah masjid syahid. Tuan-tuan ni, Allah tuan-tuan tolonglah kan, ni kena pasal ni datang masjid. Alhamdulillah jadi Bilal, jadi ini, jadi imam. Kena kena latih bang. Jadi pasal diri aku nak jadi imam. Kalau boleh perbetulkan Fatihah kita jadi imam. Yang anak muda ni tolong try boleh jadi imam. Kerana apa tuan-tuan? Kalau baca sedap, alhamdulillah tuan-tuan, dia boleh jadi imam. Kita nak dia boleh semayang jenazah kita esok sebagai seorang anak kepada bapa. Yang ni yang kita macam mana nak buat? Kena paksa belajar ilmu. Kena paksa try jadi imam. Kena paksa try jadi muazzin. Kena paksa tuan-tuan try jadi pengerusi. Ni pengerusi yang ada, try tengok. Ha nah. Abang try tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun tak ada, tak apa. Saya persilakan Ustaz Abdullah Khairi untuk memulakan ceramah. Dipersilakan. Jadi ya, lama-lama dia akan biasa. Bagi anak budak kita ni. Betul tak? Jangan kira ni bulu aku ni. Yang ni bulu tak apa-apa. Lain tepi. Jangan kira. Kita nak bagi kesempatan sebab kita akan mati tuan-tuan. Saya umur 50 dah. Tak larat abang. Ni nak balik ni. Daripada Melaka datang sini. Nak balik malam ni ni. Nak balik ni. Allah tuan-tuan. Pergi Melaka dia orang atur 4 ceramah. Kuliah subuh, kuliah duha, daurah kitab 2. Kemudian petang pula ceramah motivasi. Kemudian Allah, 5-6 ceramah sehari. Saya kata saya tak larat lah. Ustaz tolong ustaz, kami dah atur ustaz, ustaz nak pergi. Pergi juga lah. Saya jenis tak boleh pegang mikrofon. Pegang-pegang, okey. Balik lagi. Larat balik. Burung yang 50 lah. Menantu ada 2, cucu wadah lah. Jangan kata tuan-tuan nak tunggu aku 50 nak buat ibadat. Jangan bang. Wahai abang-abang yang ada umur 25-30, buat sekarang bang. Kena paksa bang. Tolak jadi imam. Kita jadi imam. Allahu akbar. Baca bagi sedap sikit. Sebab Selangor ni seronok saya tengok. Alhamdulillah Ramadan. Baca qiraat. Baca qiraat. Macam kita lah. Macam orang Malaysia kan banyak qiraat kan. Tapi macam tu Quran. Kalau baca Quran ni kita dengar. Ada macam-macamnya. Kan. Dan baca Quran. Sedap. Macam Kelantan lah. Kelantan. Demolanita sumpah mula. Itu khirat Kelantan. Kalau ganu, madang, makang, ikang, tambang, tepi, pinggang. Semua G semua. Bagus dia boleh cakap kan. Kalau pergi tu, Johor, lama tak jumpa. Kita nak pergi mana? Berbulu aku dengar. Saya kalau pergi Johor ceramah tuan-tuan, kita ni kalau kita nak datang ke sini tuan-tuan, kontrol saya 10 minit dah. Lepas tu tak boleh kontrol lah tuan-tuan. Lepas tu dia keluar utara. Kalau datang dapat Melaka, Melaka lagi teruk. Lahabau, aku kahak engkau. Melaka kalau tak maki jangan. Itu khiraat dia. Kalau Negeri Sembilan, apa kono jang termenung aja. Tidak. Pernah saya bawa seorang Negeri Sembilan. Dia kata, pokcik, ni nak tawaf ni. Suruh mokcik pegang kain, jangan lepas-lepas. Jangan kau lepas, saya kata. Dia pun bagi tahu isteri dia. Kau pegang ni kain dia ni, jangan kau lepas, dia kata. Kalau lepas hilang, susah dia. Bini dia pegang, dia tawaf. Dia ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia pun jalan.
Jalan-jalan dia jalan laju. Isteri dia jalan macam penguin. Dia tarik-tarik, jalan dia tarik. Jalan dia tarik, tarik-tarik terlucut. Dia dah jalan lagi. Apa kono eh soju? Tengok bawah apa pun tak ada. Itu kiraat orang negeri sembilan tuan. Ni datang sikit ni. Selangor macam biasalah. Ni masuk pula Perak. Perak macam kiraat. Perak Taiping, Taiping orang Taiping. Taiping awat ni nak pergi mana? Awat duk awat, awat. Awat tu ambil daripada bahasa Inggeris, a what. Macam orang Bali kan, Bali. Orang Bali pun banyak kiraat juga. Kalau Bali tak today. Tuan-tuan tahu dah tak today. Tak today, tak today tu maksud dia tak tahulah oi. Mak Saleh datang, what is the day for today? Tak today. Itu kiraat dia tu. Kan. Ni pergi Perak, Perak lagi banyak. Taiping, kalau Kuala Kangsa, moh lah kita. Ata, moh lah kita. Kalau pergi Botak, Botak kiraat. Botak apa? Botak disebut botek. Ingatkan dua, rupanya tiga. Tu Botak. Kalau Botak sebut botek. Tapi kalau kota, jangan ubah. Sebab tu Perak, dia ada Raja Muda. Dia tak ada Putera Mahkota. Persilakan Raja Muda. Dia tak ada. Persilakan Putera Mahkota. Orang botek marah. Cerita-cerita tuan-tuan, nampak nak lena kan. Ada dua orang Botak datang Selangor lah. Masa tu Ramadan, dia jadi makmum. Masuk imam baca kiraat. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Dia duduk belakang. Dia sigung member dah. Baca tak betul sebab pendek. Sepatutnya maliki yaumiddin. Ihdinash-shirath. Dia sigung member dah. Baca tak betul. Alaihim. Tiba-tiba imam tu baca bismillahirrahmanirrahim wadduha wallaili idza saja. Dia kalih kat member dah. Orang kita orang kita apa khiraat lah bro. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita paksa ibadat Quran boleh baca, alhamdulillah bang, tapi kena paksa. Kalau tidak tak boleh, boleh kan? Zikrullah kena zikir. Kena buat sekarang ni. Kalau tidak, itulah dakwah yang cukup hebat untuk diri kita. 9:30 dah tuan-tuan. Allahu akbar. Lagi lama lagi sedap, lagi merapu aku ni. Tuan-tuan yang dikasih dan rahmati Allah. Strategi dakwah ni cukup banyak. Marilah tuan-tuan kita main peranan. Kalaulah ada di kalangan kita ni ramai kan, boleh dakwah lagi orang lain masuk Islam. Sebab kita nak masuk syurga. Nak masuk syurga bang. Bukan kita seorang nak masuk syurga. Alhamdulillah lah kalau boleh tarik ramai lagi anak-anak muda. Sekarang ni anak muda dah ramai dah. Dulu anak muda tak ramai tuan. Dulu saya ingatlah tahun 80-an ayah saya mengajar. Anak muda tak datang tuan. Yang datang pun alhamdulillah bakal-bakal jenazah. Saya pernah tuan-tuan kuliah subuh seksyen 21 Shah Alam. Loh semua. Saya pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz jangan kuat sangat. Lagi syahid kami. Lepas tu saya tengok dia orang lena. Saya buat gelak. Buat gelak. Tak larat gelak ni. Tak larat gelak. Habis-habis. Ustaz selalu kuliah. Ustaz-ustaz lain datang tempat kami. Semua cerita pasal mati dia kata. Mentang-mentang lah kami nak mati dah. Ustaz datang buat gelak. Alhamdulillah ustaz semangat. Saya kata gelak apa? Tu pun tak larat. Gelak lah juga. Ni tuan-tuan yang dikasih. Sebab tu strategi dakwah ni berbeza. Macam mana kita nak tarik orang? Tuan-tuan kena ada pendekatannya. Alhamdulillah masjid dia ada ceramah dia. Saya ada peranan-peranan dia. Ni Abid Liu ada peranan dia. Ni bangun-bangun ni pendakwah yang baru ni, Ustaz Jim, pernah ada tak? Terus panggil Ustaz Jim Bowen. Ni orang-orang yang mereka ada strategi dakwah, boleh tarik orang. Alam hati-hati sekarang dah dekat dah dengan agama. Ali Ekspedisi. Oh baca Quran yang sedap. Tu yang apa tu yang apa? Yang tu saya datang nak korek kubur. Apa dia tu? Oh hampa tahu Allah tu no. Apa dia? Nasib bilakan. Bagus dia tuan. Nasib bilakan tu yang saya. Bagi dia ceramah tuan-tuan. Semua ahli kubur dah. Itu strategi tuan-tuan.
Oh, sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, banyak dakwah kita nak buat, tapi kita tak tahulah. Siapa yang pandai menulis, tolong menulis. Siapa yang pandai untuk cetak baju, cetaklah. Siapa yang pandai untuk ni decorate dalam ni, untuk dakwah, bagilah kat ustaz hantar. Dengan ambil hadis-hadis kan, kemudian kita boleh share. Dakwah ni cukup berkesan sekarang. Sebab apa? Inilah zaman yang Nabi kata zaman terakhir dah, zaman yang keempat dah. Pertama nubuwah, kemudian khulafa ar-rasyidin, ketiga apa? Diktatoriah. Apa nama pemimpin yang diganti anak-anak. Kemudian yang terakhir diktatoriah sekarang ni. Dan yang terakhir ialah Islam akan bangun. Bangun zaman kita, bang. Saya yakin Islam akan menang. Sebab tu anak muda yang ada ni, siapa umur 40 ke bawah cuba angkat tangan. 40 ke bawah, jangan takut anak muda. Tengok. Tengok, yang datang kuliah anak muda semua. Saya yakin anak muda yang akan datang ini, inilah anak muda yang akan membangunkan Islam. Yang 40 ke bawah ni. Dulu anak muda kuliah tak ada, bang, 40. Sekarang 40 tahun ke bawah ramai anak muda. Sebab apa? Islam akan menang sama ada zaman saya ataupun zaman anak cucu saya ataupun zaman tuan-tuan. Nah, sebab akhir zaman ni, dah akhir dah. Dah dekat sangat dah kepada kemenangan Islam. Bila kita tak tahu. Mungkin kedatangan Imam Mahdi. Tuan-tuan kena ingat dalam hadis kata, kedatangan Imam Mahdi itu seperti mana buah tasbih yang disusun. Baca hadis. Buah tasbih yang disusun. Maksudnya bila lahir Imam Mahdi, terus datang Dajjal. Bila datang Dajjal, dibunuh siapa? Turun Nabi Isa. Dia akan merengkel. Dia akan satu-satu-satu. Sehingga ulama kata, satu-satu ini ialah selama 9 tahun aja. Baca hadis, bang. Ni, berengkel seperti mana buah tasbih yang disusun. Sebab tu tuan-tuan, kita prepare lah wayang anak muda. Bangunlah, paksa untuk buat ibadat. Paksalah diri untuk datang majlis ilmu. Paksalah untuk dakwah orang datang. Untuk Islam dan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cukup dah setakat itu. 9:30 dah. Satu jam setengah dah tuan-tuan. Letihlah nak balik dah. Nak balik ke Penang. Tuan-tuan doa saya. Kena sampai Penang. Esok pagi ada kuliah subuh. Kemudian ada lagi 3 program di sana. Jadi insyaAllah bagi kesihatan lah. 50 dah tak larat lah tuan-tuan. Jadi insyaAllah, terima kasih banyak-banyak. 2 rangkap pantun. Sebelum tu, siapa yang nak bantu saya, di sana ada produk sekolah saya, ada Asofa Gel, selalu RM80, malam ni RM50 dah. Tuan-tuan nak habiskan stok nak balik. Kemudian ada minyak wangi terbaru saya. Siapa bantu Mahat Hafiz, harga dia RM30. Dan kakak-kakak, siapa yang nak wajah berseri, insyaAllah jangan lupa ambil wuduk. Ataupun nak bagi cantik, ada lotion, baby cushion. Boleh dapatkan RM50 aja. Dan jangan lupa tuan-tuan ya, siapa yang nak bantu tapi duit tak ada, pergilah makan dekat kafe saya dekat Tol Batu 3. Tu kafe saya tu. Kafe sekolah. Kafe UAK, bukan UAK. UAK tu Ustaz Abdullah Khairi. Ada yang telefon, ini kafe UAK ke? Kata UAK kepala otak hang. Kafe Ustaz Abdullah Khairi. Oh, ya ke? Ingat UAK Cina mana, dia kata. What? UAK tu Ustaz Abdullah Khairi. Pergi makanlah situ. Sebut nama saya, insyaAllah 2 kali kena bayar. Sedap macam-macam. Pukul 11 pagi sehingga pukul 11 malam. Tak pernah tutup tuan-tuan. Pergilah makan, tapi harga dia mahal sikit lah. Sebab sewa tu pun dah RM11,000 tuan-tuan. Siapa yang beli tu makan situ, derma untuk sekolah Mahat Tafiz saya. Kita suka kutip derma. Kutip derma orang hentam kita. Jadi kita buat buka kafe lah, buka jual macam-macam. Orang kata apa, tuan-tuan tak ada sekolah tak tahulah. Saya kena ada sebulan RM36,000 bayar gaji lah. Sebab tu kalau boleh, ni section 7. Kalau boleh AJK buatlah program. Baru ni orang Kelang datang. Mahat Tafiz saya, Mahat Tafiz Sukan. Ada kolam renang, ada chalet tuan-tuan. Ada gelanggang badminton, 4 gelanggang badminton. Ada futsal, ada kafe, ada kuda, ada tempat memanah dan sebagainya. Bawa program, anak muda pergi duduk di sana insyaAllah. Betul? Kemudian saya bagi program lah di sana. Pergi duduk sana, macam-macam ada insyaAllah. Kafe pun ada sana juga. Bawa, baru ni orang Kelang datang. Datang, telefon saya, ustaz, kami sampai nak makan chicken, lamb chop. Saya pun prepare lamb chop. Sampai-sampai tuan-tuan, yang datang tu semua chop tak ada. Nak makan lamb chop macam mana? Bagi ada chop tuan-tuan. Umur 60 lebih, JKK semua. Saya buat nasi goreng jamu dia. Diorang, mantan insyaAllah datang tempat saya. Baru ni orang Pasir Gudang datang ramai tuan-tuan. Mereka membantu tapi saya tenggelam. Tenggelam banjir 15 minit. Macam tsunami. Habis hancur.
Tapi alhamdulillah datang ramai Selangor berdatang cuci dan mereka beli katil-katil apa semua. Saya tak suka kutip derma, beli produk saya lah. Jadi terima kasih banyak-banyak. Dua rangkap pantun dengan betul-betul pergi ke Dubai membeli meruku. Abang semua bye-bye, kakak dalam tu I love you. Kita jumpa lagi. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.